Cicak Mek pun dah mampus. Metrofilus memerlukan superhero tu, bang. Saya rasa sin-sin yang saya tak boleh lupa iaitu sin-sin fight lah. Sebab saya rasa antara sin yang susah dan sukar untuk saya buat. Masa Yusri cakap ada satu sin yang di mana Lisa perlu menyanyi dan sebagainya, Lisa pun macam okey, watak Linda adalah seorang penyanyi. Jadi saya pun okey, kalau saya nak fikirkan sangat macam oh my god, you know, like do I sound good or whatever, semua saya macam kisahkan sangat tentang approval daripada orang lain. Saya cuma seorang pelakon yang perlu laksanakan tanggungjawab dengan sebaik mungkin. Okay, watak saya bukanlah saya jadi Cicak Man, kawan kepada Cicak Man ni. Saya lah yang menguharakan hidup Cicak Man daripada awal hinggalah sampai kesudah. Saya memegang watak Inspektor Adam, seorang watak antagonis yang cuba untuk kontrol Metropolis dan kalau boleh dia tak nak orang lain ambil alih Metropolis. Tak kisahlah siapa pun termasuk Cicak Man.